Okay, model land use yang saya guna adalah daripada model teori by Burgess. Okay, teori Burgess ni dia terdapat beberapa ciri, iaitu dalam 5 ke 6 ciri yang berkait dengan wilayah yang saya pilih, iaitu di Johor Bahru, iaitu di Brickland. Sebabkan dia ada beberapa ciri penting lah, like ada CBD, lepas tu ada zone concentric, ada zone zone pertengahan, zone middle, ada dan sebagainya lah. So antara ciri-ciri ni juga dia merupakan mempengaruhi terhadap wilayah yang cuba saya nak sampaikan terhadap di Brickland ni lah. So teori Burgess ni sangatlah sesuai dengan wilayah yang saya cuba nak kaitkan. So that's why dia wilayah itu sendiri pun mempunyai kawasan yang sangat strategik, dan ada sebab tertentu kenapa saya pilih teori Burgess ni. So kalau nak tahu, the next video. Okay, this name for my region is Brickland. So Brickland ni merupakan satu kawasan sebagai ekor pelancongan di Johor Bahru. Dan Brickland ni dikatakan like macam satu kawasan sebagai taman tema di Johor Bahru. Dan nama Brickland ni pun kenapa saya letak nama Brickland pun sebab dia satu, orang kata apa, interesting kepada masyarakat sekitar kawasan wilayah tersebut. And this the only place yang ada dekat Johor. So that's why saya pilih tajuk Brickland. Saya akan memilih tajuk Urban Land Use Model in Concentric Zone by Burgess sebagai lakaran untuk bandar Brickland di Johor Bahru. Model Zone Concentric atau dipanggil Burgess pertama kali menceritakan sistem sosial bandar daripada ahli sosiologi Ernest Burgess menciptanya pada tahun 1925. Zon sepusat menggambarkan perancangan dan pertumbuhan bandar. Hal ini membayangkan bandar tersebut dalam zon sepusat. Oleh itu, bandar ini berkembang pesat dari terasnya ke zon sepusat, dan terdapat beberapa jenis zon yang terlibat. CBD atau HEB komersial adalah bahagian paling dalam dari lingkaran bandar. Kemudahan komersial, sosial dan civic banyak terdapat di sini. Pusat bandar mempunyai kedai runcit, bangunan pejabat, kedai, bank, kelab, hotel, teater dan kemudahan perbandaran yang lain. Ia mudah diakses dan menarik ramai orang sebagai hub perniagaan. Oleh itu, ia mempunyai intensiti penggunaan tanah maksimum dan interaksi sosial. Nilai tanah dan sewa meningkat dengan intensiti penggunaan tanah. Penduduk kediaman zon ini adalah kecil. Orang ramai mahukan perumahan yang lebih murah, lebih besar dan bebas pencemaran di luar teras bandar. Inilah sebabnya mengapa bandar ini kosong pada hujung minggu. Ini menunjukkan CBD merujuk kepada kawasan sekitar Brickland di Johor Bahru. Okay, di samping itu, kediaman kelas pekerja pula pada dasarnya ia adalah kawasan perumahan yang dirancang berdekatan dengan tempat kegiatan ekonomi yang sering beralih dan berpindah ke lingkaran luar. Berada dekat dengan zon peralihan, ia dipengaruhi oleh zon itu dari segi kualiti hidup. Ia mencerminkan kesan negatif, pencemaran industri dan kesan budaya kawasan setinggan. Hal ini pula berfokus di kawasan pembangunan yang berada di Brickland yang terdapat kawasan pembangunan sebagai tempat tinggal. Ia menjadi sebagai kawasan, ia juga dikenali sebagai Taman Desa Cahaya yang merupakan salah satu taman perumahan yang terbesar dalam zon kediaman ini dan menjadi salah satu sumber ekonomi kepada penduduk di situ. Zon kediaman kelas tinggi middle pula ini mungkin dipisahkan dalam gelang yang berbeza dari segi watak kelas dan kemudahan yang sepadan. Hal ini adalah kawasan kediaman dengan semua kemudahan moden masyarakat sivik, rumah-rumah luas dalam zon bebas daripada pencemaran, sanitasi, kemudahan kesihatan dan semua keperluan lain untuk kualiti kehidupan yang lebih baik terdapat di sini. Selain itu juga, kemudahan pengangkutan, komunikasi dan tempat letak kereta yang betul merupakan ciri tambahan bagi zon kediaman ini. Zon ini pula menunjukkan di satu pembangunan atau zon untuk dikawasan sebagai dianggap golongan elit atau berkedudukan tinggi, iaitu di kawasan contohnya seperti apartmen dan kondominium. Kawasan ini juga dilengkapi infrastruktur yang lebih moden dan berkualiti tinggi, iaitu Irish Angsana di Johor Bahru.
akhir sekali iaitu zon komuter. Ia terletak di zon sepusat paling luar di luar kawasan kediaman kelas tinggi. Ini adalah lingkaran mengelilingi bandar-bandar kecil, pekan dan dusun yang digabungkan menjadi zon komuter. Orang dari kawasan ini berulang-alik setiap hari ke CBD atau pusat komersial untuk tujuan pekerjaan dan perniagaan, tetapi tinggal di bandar kecil, pekan dan dusun mereka. Zon komuter ini dicirikan oleh ketempatan yang rendah. Ia agak terpencil dan terletak di pinggir bandar dan pekan satelit. Di kawasan ini pula dikenal pasti iaitu namanya Taman Purnama. Taman ini didedikasikan daripada zon komuter di kawasan di sekelilingnya. Tidak terdapat infrastruktur yang baik. Tambahan pula peluang pekerjaan sebagai sumber ekonomi sangatlah terhad. Seterusnya kita tengok di bahagian landmark iaitu di Brickland Resort Malaysia, iaitu di Johor Bahru. Iaitu di landmark ini menjadi satu tumpuan terhadap negeri atau wilayah Johor Bahru sebagai salah satu pusat pelancongan yang paling famous di Malaysia kerana keunikan taman tema yang bertaraf antarabangsa. Sebab apa? Sebab keunikan dan keistimewaan. Tambahan pula, taman tema ini hanyalah berada di negeri Johor Bahru saja. Sumber utama iaitu di Brickland di Malaysia Resort dibuat khusus untuk persekitaran tempatan. Ia meliputi kawasan yang sama dengan lebih daripada 50 padang bola sepak bersaiz penuh dan mengandungi lebih daripada 15,000 model brick yang diperbuat daripada lebih 60 juta batu bata brick. Resort Brickland lain terletak di Jepun, Emirat Arab Bersatu, Denmark, Jerman, Amerika Syarikat dan United Kingdom. Okey, apa itu core ekonomi, ekonomi utama ataupun sumber ekonomi yang utama dekat Brickland, dekat kawasan yang saya cakap ni? Dia dapat dilihat that's the kawasan wilayah tu sendiri, dia sumber ekonomi dia utama adalah datang daripada Brickland tu sendirilah sebagai sumber ekor pelancongan semua tu lah. Tapi the main for the kawasan tu juga dia berkaitan dengan perindustrian ataupun IKS semua tu lah. And then sumber ekonomi ini telah memberi satu peluang dalam teori yang cuba saya nak sampaikan, yang relate dengan teori yang diperkaitkan, di mana sumber core ekonomi ni jugalah yang menjadi salah satu faktor kepada teori ataupun model land use yang digunakan. So so that's why sumber kod ekonomi ni sangatlah berkait yang menyebabkan adanya Brickland tu wujud daripada perindustrian. Maybe disebabkan kilang-kilang yang menghasilkan, sebab Brickland ni sendiri pun salah satu taman tema yang berasaskan blok ataupun macam like brick, gunakan batu bata yang synchronized from the other country and dijadikan satu role model kat situ. So that's why lah sumber daripada kilang-kilang tadi menjadi salah satu faktor menyebabkan brick ni wujud lah. So macam contoh lah kilang permainan ke, sebab brick ni sendiri pun taman tema yang menghasilkan macam like salah satu sumber kepada wujudnya Brickland tersebut. So salah satunya tu lah yang macam like blok, batu-batu blok yang berbentuk blok macam like untuk nak jadikan, nak untuk membina atau untuk develop sendiri Brickland tu pada tahun sekian sampailah sekarang lah, macam tu lah lebih kurang sebes sikit pasal sumber core ekonomi terhadap Brickland ni. Okay, seterusnya cerita pasal fragmentation of your region ataupun pecahan lah, kepecahan pada wilayah tersebut, kepada wilayah. Okay, Johor Bahru is the common for the region, sangatlah besar, luas dari segi perspektif dan banyak wilayah-wilayah dan ataupun negeri macam like daerah-daerah kecil yang berfokuskan kepada Brickland ni lah. Tapi Brickland ni dia bukanlah macam like satu kawasan yang macam semua guna untuk Brickland. But pecahan tu mengikut ke atas lokasi yang telah dipilih untuk membina sendiri Brickland ni. So contohnya macam like Brickland ni dibangunkan di kawasan Johor Bahru
iaitu di kawasan bandar lah. Yang contohnya kita ambil di kawasan Desaru contoh. So saya buat breedland tu, saya bina breedland tu di kawasan Desaru. So Desaru ni like ada pecah-pecahan. Dia bukan Desaru je, tapi macam ada daerah lain, maybe ada Kluang ke, atau ada ada kawasan lain, kawasan selain daripada Desaru, tapi di bawah main for tempat Desaru tu sendiri. So terpecahnya beberapa kawasan. Yang contohnya, contoh lain kalau di kawasan Johor Bahru, contohnya kita ambil di Pasir Gudang lah. Pasir Gudang dia banyak pecahan, daerah. So contohnya macam like di kawasan Taman Saintek. Tapi Taman Saintek banyak. Taman Saintek bukan sahaja di kawasan di Pasir Gudang, tapi ada juga di kawasan sekitar Johor. Yang lain contohnya di Desaru, di Gelang Patah, di Kluang dan sebagainya. So ini membuktikan bahawa pecahan wilayah tu sebenarnya banyak dan memberi kesan kepada breedland tu sendirilah. Untuk bangunan breedland tu sendiri memberi satu kesan terhadap menjadi satu sumber ataupun sebagai pandang apa mat, sebagai mata mata-mata untuk membentuk satu jurang antara dari segi pembangunan eko pelancongan dan perindustrian.